Okay, tak nampak gemuk, tak nampak kuku. Dah record ke ni? Dah. Nanti pandai-pandai edit. Okay, baiklah, kepada pengunjung-pengunjung di KBDN HCP pada hari ini ya. Hari ini merupakan hari terakhir dan kita bakal melabuhkan tirai di program Mencitrasa Malaysia 2019. Di sini pembuka untuk PCM 2019 ya. Sepenuh hari bersama PKS, kempen beli barangan buatan Malaysia, hashtag support local, hashtag buy local. Jadi kepada anda yang berada di sini, jangan lepaskan peluang kerana kita hampir di penghujung program pada hari ini. Okey, baiklah, kita ada lebih kurang 60 buah booth jualan. Selain daripada itu, kita juga ada booth daripada agensi-agensi kerajaan seperti SIRIM, seperti GS1 Malaysia, Lembaga Koko Malaysia ataupun LKM, CGC, MyIPO, Pharma dan juga booth KPDN HEP untuk klinik pendaftaran logo buatan Malaysia. Baiklah, selain daripada itu, kita juga ada truck di sebelah luar. Dan masih lagi kita buka booth-booth jualan. Jadi kepada anda, jangan lepas peluang keemasan diri. Kita ada pelbagai jenis booth.